Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berita Al-Hijrah 15 jam berdiri akhir 6 Disember. Sewan Kamarudin Ibrahim. Bakal pengantin masuk gaung. Nenek buta merangkak tengah malam terima bantuan. Bakal pengantin yang maut selepas kenderaan utiliti sukan SUV dinaiki mereka terjatuh ke dalam gaung di kilometer 52 Jalan Kuala Generis Sungai Gawi Aring dekat Bukit Kawah Hulu Terengganu petang semalam dikatakan sedang sibuk membuat persiapan perkahwinan. Dan ibu kepada mangsa perempuan Fauziah Mahmud, 58 tahun berkata kali terakhir beliau berhubung dengan mangsa Allahyarham Suzaimah Cik Aziz, 34 kira-kira 11.30 setengah pagi semalam. Namun katanya mangsa yang bekerja sebagai pengusaha kantin tidak memaklumkan untuk ke Terengganu bersama pasangannya. Pada hari kejadian, dia cuma menelefon untuk bincang berkenaan barang-barang di kantin kerana selepas kahwin, bakal suaminya tidak membenarkan arwah bekerja. Pada awalnya, Fauzia mendapat berita kematian anaknya itu daripada jiran tetapi berasa seperti tidak percaya sehinggalah polis menelefon dan memaklumkan kira-kira 7.30 malam semalam ada polis ni telefon dia kata sebabnya uh, apa tu ada isi di siapa Dato Suzaimah hmm dia nak siapa eh tak tahulah nanti lah mama telefon ke polis lah dia kata tak dia bagi nombor tu telefon tiga tiga kali telefon polis tak akak lah. tu polis tu telefon tanya dia pun lah dia kata uh, Suzaimah ni jadi mana dia kata anak lah saya ni mak hmm, dia tak tahu kau dia pun tak tahu tak tahu dia kali pun dia sayalah dengan dia besok kan. Ha, oh lepas tu kan tu dia dah meninggal dia jawab Beliau berkata demikian ketika ditemui di Hospital Hulu Terengganu siang tadi. Fauzia berkata mangsa yang juga anak ketujuh dari lapan beradik itu dijadualkan melangsungkan perkahwinan pada 25 Disember ini iaitu cuti hari Krismas. Menurutnya mangsa yang mempunyai tiga anak berusia antara tujuh hingga lima belas tahun daripada perkahwinan terdahulu merancang untuk membuat majlis secara kecil-kecilan dan menjemput ahli keluarga terdekat. Katanya antara persiapan yang sudah dibuat ialah lima dulang hantaran perkahwinan. Ujar Fauziah, mereka ke Terengganu dipercayai untuk membuat persiapan kerana menurut pihak polis terdapat baju pengantin dalam kereta. Fauziah berkata jenazah Allahyarham Suzaimah akan dibawa pulang untuk dikebumikan di tanah perkuburan kampung Lebih Gomusang, Kelantan petang ini. Sementara itu, isteri kepada mangsa lelaki, Cik Nur Hashimah Hassan, 50 berkata, beliau terkejut apabila dihubungi oleh pihak polis yang memaklumkan mengenai berita berkenaan sekitar 8 malam tadi. Katanya, beliau dan mangsa Hassan Syazali, 52, yang bertugas sebagai guru penolong kanan kokurikulum di Sekolah Kebangsaan SK Lebih Gomusang dalam proses perceraian dan sudah hampir 3 bulan tinggal berasingan. Nur Hashimah yang juga seorang guru berkata, Jenazah Allahyarham Hassan akan dikebumi di tanah perkuburan kampung Kedai Menanti Pasir Putih. Seorang penunggang p maut akibat dihempap pokok tumbang di Jalan Tun Razak Aikruh berhampiran Taman Delima Raya tengah hari tadi. Dan dalam kejadian kira-kira jam 1.30 tengah hari itu, mangsa berusia 22 tahun disahkan meninggal dunia di lokasi. Kejadian turut menyebabkan seorang wanita berusia 19 tahun cedera apabila kereta Perodua Myvi dinaikinya turut ditimpa dahan pokok terbabit. Kawai Perhubungan Awam Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia JBPM Melaka Timbalan Penguasa Bomba 2 Muhammad Hafizatullah Rashid berkata, sejurus menerima panggilan kecemasan, sepasukan 8 anggota dari Balai Bomba dan Penyelamat BBP Air Keruh dikejarkan ke lokasi. Pasukan Keluaran Operasi PKO tiba dalam tempoh 8 minit dan mendapati sebuah motosikal dihempat pohon pokok tumbang. Anggota segera menjalankan kerja menyelamat termasuk mengeluarkan mangsa yang tersepit di bawah pokok, kerja-kerja memotong dan membersihkan pokok turut dilakukan bagi memastikan laluan selamat. Mangsa yang maut diserahkan kepada pegawai Kementerian Kesihatan KKM untuk tindakan lanjut, manakala penumpang yang cedera dihantar ke Hospital Melaka menggunakan jentera EMRS. Remaja lelaki 17 tahun cedera selepas motosikal ditunggangnya secara melawan arus bertembung kereta di Jalan MKH Boulevard 2, Jalan Bukit Kajang dan dalam kejadian 2 petang remaja berkenaan menunggang motosikal dengan seorang lelaki berusia 20 tahun. Ketua Polis Kajang, Assistant Commissioner Nazrun Abdul Yusof berkata motosikal dinaiki dua lelaki itu berlanggar kereta dipandu seorang lelaki berusia 30 tahun. Dan siasatan awal mendapati kemalangan berpunca kecuaian penunggang motosikal yang melawan arus trafik lalu bertembung dengan sebuah kereta yang datang dari arah hadapan. Dan siasatan juga mendapati penunggang motosikal tiada lesen memandu. Akibat kemalangan, penunggang motosikal cedera dan dibawa ke Hospital Kajang untuk rawatan. Dan penunggang motosikal cedera di kaki dan patah tangan kiri manakala pembonceng motosikal dan pemandu kereta tidak cedera. Beliau berkata kes disiasat mengikut Seksyen 43-1 dan Seksyen 26-1 Akta Pengangkutan Jalan 1987. Banjir yang melanda Perak sejak dua minggu lalu mengejutkan penduduk terutama di titi gantung botar... kerana musibah alam itu yang paling buruk dalam tempoh 40 tahun dan air yang mencecah paras leher juga lambat surut. Ekoran, saliran sempit dan takungan air di kebun. Bimbang bencana berulang, Jawatan Kuasa Pembangunan dan Keselamatan Kampung JPKK mengambil inisiatif membersihkan sendiri parit air yang sempit dan tersumbat. Namun menurut pengurusi JPKK Kampung, Muhammad Yusof Ramli, Keadaan itu hanya sementara dan mereka memerlukan bantuan Jabatan Parit dan Saliran JPS. Saya nampak berku, aa, saya akan memohon kepada JPS untuk dipasang plate gate di tiap-tiap kelubung yang berada di, di kawasan parit contoh aa, ban 1, ban 2, ban 3 berserta dengan juga di ban bakung yang di belakang saya ini iaitu di mana saya lihat apabila air, air penuh, dia akan masuk ke kawasan kampung. Menurut Muhammad Yusof, kerja-kerja membaik pulih parit dan tali air yang dibuat mereka tidak berfungsi seperti sepatutnya. Katanya apabila hujan lebat, aliran tersumbat dan air melimpah ke kawasan rumah penduduk. Sementara itu, menurut Abdullah Rashid yang tinggal di lorong Semangat 3, Aliran parit yang baru dibaiki masih gagal meluncurkan air ke pintu air utama. Justeru katanya pihak berkuasa tempatan PBT dan JPS perlu menyemak semula kerja-kerja naik taraf parit. Yang pintu ke sungai tu minta JPS lah ha, ada peruntukan ke dana ke ha, buatkan jadi tiga pintu. Yang sedia ada ni upgrade lagi itu je lah ha, bagi dia cepat luncur sikit. Uh, kalau tak air lambat ni uh, Dia lambat tendang uh, Dia dan kumpul kat tempat ondor dulu sampai tinggi Baru dia nak buang Itu pun ialah satu pintu Katanya sebelum ini banjir di kampung tersebut hanya separas buku lali Namun kali ini air melimpah laju serta berbau minyak sawit Tegas beliau jika saliran utama, parit-parit ban serta sistem kunci air tidak diselia segera Risiko banjir besar akan berulang ia mengusarkan penduduk ekoran amaran gelombang kedua air pasang besar bermula Isnin ini. Dua keluarga di Sungai Belukang, Bagan Datuk yang sudah puluhan tahun berdepan musim banjir akhirnya terpaksa berpindah ke pusat pemindahan sementara PPS buat pertama kali dan ia selepas paras air kali ini naik terlalu cepat memasuki rumah dan memusnahkan harta benda hingga terpaksa menanggung kerugian ribuan ringgit. Jadi wartawan Khaliza Faisal bersama jurukamera Nur Nazirul Hafiz Japri Din di Perak ada butirannya. Hamidah Sariman terpaksa berpindah ke PPS selepas paras air naik mendadak sejurus maghrib pada 24 November lepas hingga menenggelamkan kawasan kediaman dan memasuki rumah hingga ke paras betis. Tiba-tiba malam tu nak maghrib tu air memang uh, masuk dalam rumah tu macam deras sangat lah air masuk kan. Lepas tu makcik pun nak solat pun hati-hati uh, tu solat. Lepas tu nak berbuka pun tak berbuka. Lepas tu uh, ambil aja barang-barang yang penting tu makcik uh, pergi ke PPS lah buat pemindahan di uh, Seleko. Banjir yang disifatkan paling buruk dalam hidupnya itu memusnahkan almari, katil di empat bilik, mesin basuh dan peti ais. Hamidah menganggarkan kerugiannya mencecah kira-kira RM4,000. ringgit. Sementara itu, seorang ibu tunggal Azarina Baharum sempat bertindak awal untuk menaikkan alat elektrik ke tempat lebih tinggi. Katanya hujan lebat bersama angin kuat menyebabkan air menembusi benteng rumah yang dibina sejak 35 tahun lalu banjir pernah banjir tapi tak adalah kata orang seteruk ni kami memang dah buat benteng tu tak pernah buka pun dari arwah suami saya hidup lagi sampai dia meninggal kami tak buka lagi benteng tu Azna Rina mengalami kerugian kira-kira RM1,500 Kampung Sungai Belukang kali ini berdepan banjir terburuk berikutan dari Reward Tropika Senyar ditambah pula dengan kunci air yang tidak mampu menampung kuantiti air hujan dan Laut Selat Melaka menyebabkan ia melimpah dengan lebih deras ke kawasan yang lebih rendah. Menurut penduduk Kampung Sungai Brukang, paras air banjir Temenung di kawasan kampung ini sedikit meningkat ekoran eh, daripada hujan di selelam malam semalam dan mereka memberitahu bahawa untuk memastikan uh, banjir Temenung ini uh, surut ataupun kering sepenuhnya mengambil masa berbulan-bulan justeru itu mereka memerlukan bantuan daripada pasukan operasi bencana untuk membantu mereka mengalirkan banjir termenung ini ke kunci air dan sekaligus mengalir ke Laut Selat Melaka. Sekaligus mereka ini dapat pulang ke rumah masing-masing melakukan aktiviti harian seperti biasa dan membersihkan rumah mereka yang telah ditinggal lama ekoran daripada banjir yang melanda di bagian datuk ini. Laporan Khadiza Faisal untuk Berita Al-Hijrah. Seorang warga mas cacat penglihatan berusia 69 tahun yang ditemukan merangkak ke tepi jalan raya di kampung Tambi, Samarahan pada awal pagi Jumaat kini ditempatkan di rumah Seri Kenangan untuk perlindungan serta mendapatkan saringan perubatan. Menurut Menteri Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat Datuk Seri Nancy Shukri, warga mas itu bertindak demikian bagi mendapatkan bantuan selepas beberapa hari di sisi mayat anak perempuannya yang telah meninggal dunia di rumah mereka. Difahamkan warga emas itu kini sebatang kara selepas kehilangan satu-satu anaknya seminggu lalu yang juga orang kurang upaya OKE jenis lembam. Saya difahamkan macam itu. Jadi anak dia dah dah meninggal enam hari. Jadi sepanjang uh, perjalanan apa kedaannya itulah yang kita tahu. Sebab so, dia tinggal di di dalam hutan. Amin. Um, Hutan lah kan, walaupun hutan tak tak begitu dalam tetapi, I mean, not a very thick forest tapi tinggal di dalam, jauh di luar. Di dalam sana dia terpaksa uh, merangkak pergi pergi ke jalan raya. Uh, amat menyedihkan dan saya mengharapkan pihak-pihak kampung lah. Sebab so, itu kita melantik tu masyarakat, kita melantik orang-orang yang menjadi uh, penama um, yang bekerjasama sukarelawan lah di kampung perlu ada uh, usaha untuk mengetahuinya. Terdahulu Ketua Polis Kota Samarahan, Superintendent Damatari Selotin mengesahkan kematian anak warga emas 48 tahun sebagai kes mati mengejut setelah unit forensik hospital umum Sarawak mengesahkan serangan jantung sebagai punca kematian. Dalam hari itu, Nancy turut mengingatkan masyarakat agar tidak teragak-agak menghubungi Jabatan Kebajikan Masyarakat bagi ni golongan memerlukan. langkah benar kru kabin berhijab satu langkah progresif Beberapa langkah segera diumumkan bagi mengurangkan beban ke atas peniaga kecil termasuk menyemak semula pelaksanaan e-invoice serta mempercepatkan bayaran balik cukai dan ia termasuk menaikkan nilai ambang bagi membolehkan syarikat kecil beroperasi tanpa perlu menanggung kos tambahan berkait sistem tersebut selagi kajian terperinci dijalankan bagi peringkat seterusnya dan semalam dalam mesyuarat Jemaah Menteri sudah putuskan rekat awal iaitu threshold yang syarikat ini jumlah rm ribu itu dibatalkan dan dinaikkan 1 juta minimum. Jadi maknanya syarikat-syarikat kecil betul tidak perlu lagi uh, dipaksa e-invoicing untuk sekarang Ya. Now, bagaimana keadaan yang lepas 1 juta, ha, itu baru dikaji lebih mendalam apa uh, implikasi kosnya. Jadi sekurang-kurangnya kita dengar, kita laksanakan segera. Yang boleh disegerakan ialah naik daripada had RM500,000 kepada RM1,000,000. Beliau yang juga Menteri Keuangan berkata penambahan peruntukan daripada 2 bilion kepada 4 bilion ringgit itu dilakukan bagi mempercepatkan bayaran balik cukai yang tertunggak khususnya kepada peniaga kecil yang terkesan akibat kelewatan proses terdahulu. Kerajaan tegasnya lagi komited bertindak segera tanpa menunggu tahun keuangan baharu termasuk mempertimbangkan keperluan membentangkan bajet tambahan sekiranya diperlukan. Dengan keputusan itu jelasnya kerajaan perpaduan madani Madani yakin ia dapat mengurangkan keresahan peniaga kecil berkaitan sistem e-invoicing dan bayaran balik cukai yang sebelum ini menjadi beban kepada mereka. Beliau berkata demikian ketika menyampaikan ucapan pada Majlis Sentuhan Madani bersama rakyat negeri Sabah di Pusat Konvensyen Antarabangsa Sabah di Kota Kinabalu. Dan ia kunjungan pertama beliau ke Sabah selepas Perang Raya Umum Sabah ke-17. Keputusan Air Asia membenarkan kru kabin wanita memakai hijab ketika bertugas di semua laluan penerbangan bermula tahun depan adalah langkah progresif dan amat dialu-alukan. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Alewal Agama, Dato Dr. Muhammad Noi Mokhtar berkata, keputusan itu mencerminkan komitmen syarikat tersebut terhadap prinsip kepelbagaian, keterangkuman dan penghormatan terhadap tuntutan agama dalam kalangan pekerja muslimah Air Asia. Dalam kenyataan yang dimuat naik di Facebook, Dato' Dr. Muhammad Naim berkata, beliau ingin menzahirkan setinggi-tinggi penghargaan dan tahniah kepada syarikat penerbangan terkemuka Air Asia atas pengumuman dasar pakaian seragam baru yang lebih inklusif. Beliau menyambut baik dan mengucapkan tahniah atas keputusan matang oleh pihak pengurusan Air Asia. Dato Dr. Muhammad Naim juga menyampaikan ucapan tahniah dan penghargaan khusus kepada para asatizah dan pihak yang terlibat yang telah gigih mengadakan perbincangan dan terlibat urus secara berterusan dengan pihak Air Asia. Datuk Dr. Muhammad Naim turut menifatkan usia murni itu merupakan kunci kejayaan dalam merealisasikan pilihan seragam berhijab yang dijangka akan mula dilaksanakan pada suku pertama tahun 2026. Beliau berharap tusan Air Asia itu akan menjadi contoh terbaik kepada syarikat-syarikat korporat -syarikat lain di Malaysia untuk sentiasa prihatin dan menyokong kebebasan serta hak setiap pekerja dalam menjalankan tuntutan agama mereka selaras dengan semangat perlembagaan negara dan nilai-nilai Malaysia Madani. Kerajaan akan terus memantau dan mengambil tindakan terhadap suami yang culas membayar nafkah kepada bekas isteri dan anak selaras dengan peruntukan undang-undang Mahkamah Syariah. Timbalan Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama, Dr. Zulkifli Hassan berkata, tindakan itu dilaksanakan berdasarkan peruntukan undang-undang yang sudah sedia termaktub. Sebenarnya ini di antara uh, inovasi dan inisiatif yang sangat terkehadapan. Uh, banyak negara-negara tidak ada uh, apa, instrumen ataupun uh, bahagian sokongan seperti ini. Ini merupakan saya rasa di antara uh, pendekatan dan inisiatif yang terbaik membantu mereka-mereka uh, uh, yang memerlukan khususnya aspek nafkah dan sebagainya. Uh, dan uh, Ianya telah terbukti memberikan banyak manfaat kepada mereka-mereka yang berkeperluan. Beliau berkata demikian selepas menyempurnakan program Yayasan Dakwah Islam Malaysia Yadim peduli sehari bersama komuniti madani di Kampung Paya Redan, Melaka. Menurut beliau, antara tindakan yang sedang dirangka adalah menyita simpanan kewangan bekas suami yang gagal membayar nafkah melalui bahagian sokongan keluarga BSK di bawah Jabatan Kehakiman Syariah Malaysia. Katanya perbincangan bersama Bank Negara Malaysia BNM telah dijalankan bagi membolehkan penyitaan simpanan dibuat melalui Perintah Mahkamah Syariah. Dalam pada itu ujarnya, program sehari bersama komuniti Sebati Madani akan diperluas di seluruh negara. Jelasnya program itu akan diperluas di seluruh kawasan luar bandar bagi memupuk nilai kenegaraan. Menerusi program berkenaan, pelbagai aktiviti melibatkan rakyat dilaksanakan antaranya wacana minda madani, ziarah kasih, sukan komuniti dan pelbagai lagi. Tambahnya program Sebati Madani turut menerapkan pendekatan turun padang untuk menghubungkan agensi kerajaan dengan masyarakat secara lebih dekat. Laluan sehala taktik Israel usir rakyat Gaza. Negara perantara Mesir dan Qatar serta enam lagi negara majoriti muslim menyuarakan kebimbangan mengenai rancangan Israel untuk membuka lintasan Rafah secara sehala. Jadi mereka menolak pelan tersebut kerana menifatkan ia satu percubaan memindahkan rakyat Palestin dari tanah mereka dan tidak akan dibenarkan kembali lagi. Rancangan Israel untuk membuka lintasan Rafah hanya sebagai laluan keluar rakyat Palestin dari Gaza jelas melanggar kewajipan Israel di bawah fasa pertama pelan damai yang diketuai Amerika Syarikat dan ia sekaligus menghalang kemasukan bantuan jika hanya laluan keluar sahaja yang dibuka. Menteri luar Mesir, Indonesia, Jordan, Pakistan, Qatar, Arab Saudi, Turki dan Emiriah Arab Bersatu dalam satu kenyataan bersama menegaskan keperluan untuk Israel mematuhi sepenuhnya pelan 20 perkara yang menuntut lintasan Rafah dibuka dua hala dan sebelum ini lintasan Rafah kemayakannya ditutup sepanjang perang berlangsung sejak genjatan senjata 10 Oktober lalu, Israel menangguhkan pembukaannya lintasan Rafah dengan alasan Hamas gagal memulangkan semua mayat tawanan hanya satu mayat tawanan masih berada di Gaza dan usaha mengambilnya terhalang akibat kemusnahan besar yang disebabkan oleh pengeboman Israel malah sehingga saat ini pun Israel masih meneruskan serangan sengit ke atas Gaza termasuklah di Gaza City, tengah Gaza dan selatan Rafah. Di sebalik laluan bantuan yang berkali-kali disekat, NGO Malaysia terus menunjukkan komitmen luar biasa dalam usaha menyalurkan bantuan ke Gaza dan mereka bergerak di atas landasan kemanusiaan walaupun berdepan risiko, sekatan dan ancaman di lapangan. Ketika Israel menghadkan kemasukan bantuan ke Gaza, NGO Malaysia tetap mencari laluan alternatif termasuklah melalui Mesir dan Jordan bagi memastikan bantuan makanan, ubat-ubatan dan peralatan perubatan sampai kepada rakyat Palestin. Antara NGO terlibat ialah Malaysian Relief Agency MRA yang berjaya menghantar 800 guni tepung selepas genjatan senjata berkuat kuasa pada Oktober. Bantuan tersebut dijangka memberi manfaat kepada 800 keluarga. Dan selain itu, dapur MRA turut menyediakan makanan panas buat penduduk di Gaza Utara dan Gaza Selatan. Sepanjang Oktober, projek Takia Palestin 2025 telah memanfaatkan 4,500 orang. Angka korban akibat banjir besar di Pulau Sumatera, Indonesia meningkat kepada 883 orang, manakala 520 lagi masih hilang. Skala kemusnahan terus meningkat apabila pasukan mencari dan melamat sampai ke kawasan terpencil. Banjir yang melanda Aceh, Sumatera Utara dan Sumatera Barat turun mengakibatkan 4200 cedera dan pemindahan lebih 849000 penduduk. Skala kemusnahan terus meningkat apabila pasukan mencari dan menyelamat sampai ke kawasan terpencil. Aceh kekal sebagai wilayah paling terjejas dengan 345 angka korban direkodkan manakala di Sumatera Utara 312 dilaporkan maut. Sementara itu, lebih 800 ribu penduduk sudah dipindahkan di ketiga-tiga wilayah itu. Ratusan ribu penduduk rentan kini berada dalam bahaya apabila perkhidmatan perubatan lumpuh di beberapa kawasan yang dilanda banjir. Aceh mengalami gangguan paling teruk dengan banyak hospital, klinik community dan fasiliti perubatan kecil rosak atau ditenggelami air. Beberapa hospital utama menjadi terasing sepenuhnya selepas jambatan runtuh dan jalan ditimbus tanah runtuh menyebabkan petugas perubatan tidak dapat sampai ke lokasi pesakit. Syarikat penerbangan terbesar India, Indigo, membatalkan hampir 400 penerbangan akibat kegagalan merancang jadual tugas baharu juruterbang. Dan krisis yang telah memasuki hari kelima itu menyebabkan ribuan penumpang terkandas di seluruh negara sekaligus menjadi cabaran terbesar pernah dihadapi syarikat terbabit. Pembatalan itu melibatkan 104 penerbangan di Mumbai, 102 di Bengaluru dan 92 di Hyderabad. Lapangan terbang Delhi mengumumkan bahawa 235 penerbangan Indigo pada hari itu telah dibatalkan. Semalam Indigo memaklumkan kepada pengawal selia bahawa operasinya akan dipulihkan sepenuhnya menjelang 10 Februari. Ia turut memohon kelonggaran daripada beberapa peraturan yang menghadkan waktu bertugas juruterbang pada waktu malam. Indigo berkata gangguan operasi berlaku berlaku terutamanya akibat salah anggaran dan kelemahan perancangan dalam melaksanakan peraturan tugas juruterbang baharu yang menambah 12 jam rehat mandatori. Setiap minggu menjadikannya 48 jam mulai 1 November. Selain itu, juruterbang kini hanya dibenarkan melakukan dua pendaratan malam setiap minggu berbanding enam di bawah peraturan lama. Indigo sebelum ini menguasai lebih 60% pasaran namun saham syarikat itu jatuh hampir 3% hari ini menjadikan kejatuhan mingguannya mencecah 10.3%. Baik, 10 finalis bakal berentap dalam anugerah Carta IKIM FM 2025 pada 3 Januari 2026 di Dewan Agong Tuanku Chancellor UITM Shah Alam. Dalam pada itu, Ketua Pengarah IKIM Prof. Dato Dr. Muhammad Azam Muhammad Adil berkata 100 peminat nasyid pertama yang hadir ke Pesta Buku Antarabangsa Selangor 2025 di Setia City Convention Centre Shah Alam yang berlangsung siang tadi berpeluang mendapatkan pas masuk percuma anugerah Carta Ikim FM 2025 So ini merupakan showcase di mana saya tengok ramai juga hati-hati nasyid yang dapat datang uh, pada hari ini untuk memberi sokongan kepada industri nasyid dan juga lagu-lagu ketuhanan yang saya kira dapat membentuk jiwa kita, membentuk peribadi kita apabila kita mendengar lirik-liriknya. -lilik uh, dia sangat-sangat sangat-sangat penting dalam suasana masyarakat yang kita hadapi pada hari ini. Tiga elemen lagu, lirik dan vokal persembahan menjadi kriteria utama setiap lagu atau kumpulan nasyid yang terpilih ke finalis. Pengurus program stesen radio itu yang juga penganjur Anugerah Carta Ikim.fm, Muhammad Irwan Johari berkata, 10 lagu yang terpilih itu terdiri dalam kalangan penyanyi baru dan muda jadi itu bakal disiarkan secara langsung melalui TV Al Hijrah, ikim.fm dan TV Ikim. Jadi ketiga-tiga ini uh, akhirnya 10 lagu ni terpilih bukan bermakna uh, ada dari segi pihak senior dan sebagainya yang tak berjaya itu bukan ukurannya tapi kita nampak ada uh, satu kehadiran kemunculan nama-nama baru artis-artis muda yang cukup berbakat Uh, dan juga mendapat karya yang cukup baik pada kali ini uh, membantu sama melonjakkan mereka untuk berada bersama-sama dengan 10 lagu yang terpilihlah. Di dekat sini kita ada kumpulan Aula, kumpulan Ada Hafizah. Dan jangan lupa saksikan projek Bangkit Pentas Akhir 9 malam ini. Dan juara bakal menangis suntikan dana sebanyak RM50,000 dan pakej pengiklanan bernilai satu juta ringgit. Jadi undian dibuka sehingga jam 9.45 malam ini. Sekian berita malam ini. Saya Wan Kamarudin Ibrahim dan juru bahasa syarat Azlina Muhammad Isa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jaga diri. Selamat malam.